Tiga lelaki maut ditembak polis dalam hutan di puncak Bukit Mutiara Tanjung Bungah, Georgetown hari ini. Dalam kejadian kira-kira jam 5 pagi itu, semua suspek yang dipercayai warga asing berusia 30-an ditembak selepas mereka cuba menyerang polis dengan parang. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Risikan Operasi Pulau Pinang Assistant Commissioner Rahimi Rais berkata, sebelum itu polis menerima maklumat daripada seorang wanita yang tinggal berhampiran kawasan terbabit, mengatakan rumahnya cuba dipecah masuk. Menurutnya, bertindak daripada maklumat itu, polis kemudian ke lokasi kejadian dan tiga suspek terbabit melarikan diri ke kawasan hutan berhampiran. Dah lama. Tak apa, Robocop. Nak jalan sikit. Bro, dekat tu, Bro.